dengar cerita dia budak baru asal sekolah kita tu. Tu lah, serba dah budak tu. Duduk diam-diam sedap. Dan sena pialiang gender hand pialiang ni sesa jen tajang ibu ya le wo bukan ala jang je yi ma ibu ni ni pai mampu kau panggil aku syak ah wei je wei syak kau tengok wei kau. Wah, aku tengah tengok orang lain. Eh, panas je. Astaghfirullahaladzim, maksiat. Weh, awet aku tu. Eh, panaslah. Berani betul abang Mak Korea ni ambil awet aku. Tak apa kau, nanti kita tengok. Weh. Breaker.
Weber hooks the leg on Reigns, and we've got a brand new Enna. Nani kare Enna da. Enna sole. Na marabiro pakke. Apra na lo bantu. Sole pore. Dai Dan, Nick, Azrael. Yagi butara. Motu mo yara. We gon' party like. Ni ni la la la. Mama yara da. Mori biwara. Bubu jipyara. Ni ni la la la. 정답은 묻지 말고 받아들여 느낀 대로 가. 하늘을 마주하고 두 손을 다 위로 더 위로 더 위로. No, please. Stop it. Let me explain this. This is misunderstanding. Maria was the one that approached me, not me. She's the one that approached me first, okay? I'm sorry if I did hurt your feelings or anything, okay? Come on, get up. Get up.